الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله رب العالمين وما إلى إياك نعبد وإياك نستعين virambi mm -hmm. mm -hmm. inna ya, ka antal alimul hakim Rabbi sadri Wa yassir amri Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qaw Yang berbahagia pengurusi masjid Serta ahli kata puasa Tuan-tuan imam, tuan-tuan bilal Guru-guru, para alim ulama ibu-ibu, ayah-ayah muslimin dan muslimat yang dikasihi yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Mari kita sama-sama memasang niat i'tikaf. siapa yang masih lagi belum i'tikaf, niat, niat i'tikaf mudah-mudahan sepanjang masa kita berada di dalam masjid ni Duk saja-saja, duk dengar saja-saja kita dapat pahala insya-Allah. Nawaitul i'tikaf fi al-masjid di Ta'ala. Jadi sebelum kita memulakan uh, kuliah kita pada malam ni tadi ada maklumat daripada Cikgu Jauzi Setiausaha masjid malam ni ada uh, ada mayat pukul 10 insyaAllah insyaAllah lepas Lepas balik pukul pukul 10 tu Kita akan menuliskan jenazah di sini Jadi makan-makan main lah insyaAllah Pagi hari pagi kita main ke Masjid ni untuk Urusan jenazah Pertama-tamanya kita memanjakan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas segala nikmat yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Pelbagai nikmat yang Allah SWT kurniakan kepada kita Nikmat kehidupan Nikmat iman Nikmat Islam Dan pelbagai nikmat yang Allah SWT Terus menerus Menguniakan kepada kita dengan penuh kasih sayang Hari-hari kita makan Sepinggan nasi Dua pinggan satu nikmat daripada Allah SWT. Dalam sepinggan nasi itu ada beberapa orang yang berkhidmat kepada kita. Dalam pinggan itu ada nasi. Nasi ini ditanam oleh petani. Siapa yang buat bendang, dia tahulah bukan senang nak dapatkan sebiji nasi itu. Satu nikmat daripada Allah SWT. Siapa tak buat bendang, dia makan. Dan, di kedai, pergi order, si kandang. Buah lau makan Sebiji nasi tu Sebiji berah tu Dah ada berapa bulan Dah ni musim bajak ha, Tengah membajak Berapa orang yang Terlibat dalam proses Membajak ha, nah, Lepas tu Tamu mening pula Orang lain pula Buh Apa Masukkan Apa Daripada JPS Masuk ayam Lepas tu nak Sat dah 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 masak nak tuai pula. Lepas tu nak proses pergi ke kilang pula. Kilang masuk packing bukan boleh ambil tuan. masak dia orang. Kan? Dah proses dulu. Itu baru sepinggan nasi. Nikmat daripada Allah SWT yang kita patut syukuri. Kan? Pupuk pula laut, ikan. Kita bukan dari laut. Ikan daripada laut, mai datang ke kita. Boh dalam pinggan. Kita boleh makan. Kan kembung, kan dengeri ikan Apa macam-macam jenis ikan, segala macam ikan Nikmat daripada Allah SWT Makan daging Tak gaduh nak pergi belah lembu Ada orang tolong belah tu kita bela, Ada orang tolong semelih, ada orang tolong lapar Dan ambil pun dan pinggan makan Tu satu nikmat daripada Allah SWT Kadang-kadang kita Tidak merasakan dalam sepinggan nasi tu Ada berapa orang Mungkin beribu orang yang berkhidmat tu kita Mungkin okay, berah tu bukan bukan berah daripada Malaysia, berah daripada, daripada negeri sana, daripada Thailand. Kan? Berah siam mai kita makan. Punya jauh naik lori lagi. Allah, Allah Terlalu banyak nikmat yang Allah SWT kurniakan kepada kita. Kalau kita sebut satu-satu, wa in ta'udzu ni'matallahi la tusuha. Kamu tidak akan dapat mengungkit nikmat Allah SWT. Keduanya mari kita panjatkan selawat dan salam kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Salah satu nikmat yang terbesar kurnia Allah Subhanahu taala kepada umat iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kena selalu pada selawat kepada baginda. Insya-Allah tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala kita sambung lagi bab yang ketiga dalam bulan yang lepas kita dah sentuh sebahagian daripada bab yang ketiga tentang kisah ashabul kahfi tafsiran ayat yang ke-9 hingga ayat ke-16 insyaallah pada malam ini kita sambung setelah dalam pertemuan yang lalu kita telah membicarakan ayat daripada ayat 9 hingga ayat ke-12 إن شاء الله بعد ما لاني كنت سأعمل في الآية إن شاء الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتحة آمن Я kisah mereka kepadamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sebenarnya sesungguhnya mereka itu adalah pemuda-pemuda yang beriman dengan Tuhan mereka dan kami tambahkan kepada mereka petunjuk dan kami tetapkan hati mereka ketika mereka semua berdiri dengan, dengan beraninya lalu berkata Tuhan kami adalah Tuhan yang memiliki langit dan bumi. Kami sekali-kali tidak menyeru yang lain daripadanya sebagai Tuhan. Sesungguhnya kami, kalau demikian, telah mengucapkan perkataan yang amat jauh dari kebenaran. Kaum kami ini telah mengambil yang lain dari Allah sebagai Tuhan. Sedangkan mereka tidak dapat mendatangkan hujah, tanda-tanda dan bukti yang kuat. Maka siapakah yang lebih zalim daripada orang yang mengada-ada kebohongan terhadap Allah Lalu kamu memisahkan diri kamu dari kaum mereka Dan mereka pemuda-pemuda itu tidak menyembah Melainkan Allah Ta'ala Lalu mereka semua bersembunyi di gua Dan secara Tuhanmu akan melimpahkan sebahagian rahmatnya kepadamu Dan menyediakan sesuatu yang berguna bagimu dalam urusan. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dikasihi Yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian Surah Al-Kahfi dia mengambil Nama surah ini Berdasarkan peristiwa ini Peristiwa pemuda yang Dengan berani Yang, yang diceritakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala mereka fitiah Pemuda yang beriman dengan Tuhan Dan Allah subhanahu wa ta'ala menambahkan kepada mereka Petunjuk Wazidnahum huda Wazidnahum huda Ini maksudnya Allah subhanahu wa ta'ala memberi ilham Dan bimbingan terhadap apa yang mereka perlu buat Kali dulu kita pernah cerita Mereka datang berhimpun dalam satu keramaian yang dianjurkan oleh raja mereka ketika itu Lalu Dengan takdir Allah SWT Mereka tak kenal antara satu sama lain Tapi bertemu dalam majlis tersebut Rupanya mereka mempunyai pemikiran yang sama Iaitu mereka merasakan bahawa Raja mereka memang orang yang zalim Dan mereka sebenarnya beriman dengan Allah Subhanahu taala lalu mereka berpakat untuk pergi menuju ke gua dan Allah Subhanahu taala sebutkan dalam ayat ini mereka ini adalah orang yang berani mempertahankan iman mereka kepada Allah Subhanahu taala wa ala qulubihim dan kami tetapkan hati mereka Ilqamu ketika mereka semua berdiri Berdiri dengan beraninya Raja baik berhadapan dengan raja yang kafir, raja yang zalim yang tidak menjalankan hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Ditambahkan pula dengan rakyat jelata yang menyokong perbuatan zalim raja tersebut ketika itu. Mereka golongan minoriti. Mereka nak lawan tetapi tidak berdaya. Kalau Allah Subhanahu wa taala mengilhamkan kepada mereka apa tindakannya, mereka perlu buat. Bagaimana firman Allah SWT kata Faqalu Rabbuna Rabbus Samawati Wal'a Ini ikrar mereka ha. Kan? Dalam muka surat ke-47 kan? Allah SWT kata Merakamkan kata-kata Ashabu Kahfi ini Faqalu Rabbuna Rabbus Samawati Wal'a Tuhan kami adalah Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Lan nad'u min dunihi. Dan sesungguhnya kami sekali-kali tidak menyeru selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Inilah sifat orang-orang yang beriman. Apabila dia menyatakan keimanan dia kepada Allah Subhanahu wa taala, dia tidak meminta kepada selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Hanya berharap kepada Allah Subhanahu wa taala semata-mata. Kita dalam kehidupan kita Mungkin okay, kita berhadapan dengan pelbagai masalah dalam kehidupan kita Masalah dalam keluarga Masalah dengan anak-anak Masalah dengan pekerjaan Masalah dengan perniagaan Masalah dengan masyarakat Masalah peribadi Kewangan dan sebagainya Lanna da'wa min dunihi ilah Kita tidak menyeru Yang lain daripadanya sebagai Tuhan. Kita menyeru Allah Subhanahu Wa Taala, memanggil Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka ini juga berdakwah ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala, menyeru manusia untuk berdakwah, menyeru manusia untuk kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Setelah menyatakan keimanan dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala, hasil daripada iman dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu dia melaksanakan tugas dakwah, Menyeru manusia Panggil manusia kepada jalan Allah Subhanahu wa ta'ala Apa yang dibawa oleh raja Dan diikuti oleh rakyatnya selama ini Adalah tidak betul Dan amat jauh dari kebenaran Ajaran yang betul adalah ajaran Allah Ta'ala yang menjadikan langit dan bumi. Sejarah ini merakamkan keberanian Ashab Kahfi. Pemuda-pemuda ini menyatakan kebenaran kepada pemimpin yang zalim ketika itu. Yang tidak mahu melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Haula'i qaumun attakhadhu min dunihi alihah kaum kami telah mengambil yang lain daripada Allah sebagai Tuhan sedangkan mereka tidak dapat mendatangkan hujah yang ini tanda-tanda dan bukti yang kuat mereka mengecam tindakan yang dibuat oleh kaum dia sendiri apa yang betul dikatakan betul tetapi apa yang salah juga dinyatakan kesalahan yang bertentangan dengan apa yang dibawa oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi tanggungjawab kita sebagai seorang muslim untuk mempertahankannya. Menyatakan kebenaran walaupun perkara itu pahit untuk dituturkan. Islam hebat kerana kita mempunyai hujah. Lawanlah hujah macam mana sekalipun Islam akan menang dengan hujah Kerana Islam adalah Suatu Agama kebenaran Yang dibawa oleh Allah subhanahu wa ta'ala Melalui wahyu Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam Ketika baginda berumur 40 tahun Ketika mula-mula Menerima wahyu daripada Allah subhanahu wa ta'ala Setelah beruzlah Lebih kurang beberapa bulan kat saat setahun juga mungkin setahun lebih bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam beruzlah berkhuwah ber di gua Hira ketika turunnya wahyu yang pertama peristiwa ini merupakan peristiwa sangat penting episod yang sangat penting dalam kehidupan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan merupakan episod yang penting kepada kita sebagai orang Islam oleh kerana pentingnya peristiwa ini Para orientalis Orientalis barat Orientalis ni orang yang Dia tidak beragama Islam Tapi dia mendalami Islam Lebih daripada orang Islam ni Mereka ada universiti Mereka ada buat kajian Tentang Islam Mereka ada kitab-kitab yang, yang, orang Islam guna Dan mereka mengkaji Islam Tetapi Mereka nak mempergunakan Islam yang mereka belajar itu Untuk kepak balik untuk menghancurkan Islam Untuk menceritakan keburukan tentang Islam Cari keburukan Islam Dan mereka cerita Mereka cerita-cerita Keburukan tentang Peristiwa penurunan wahyu Mereka habang kata Nabi ini sebenarnya Dia fikir sendiri tentang Islam Dia duduk beruzlah Dalam gua dengan masyarakat yang rosak, masyarakat yang teruk dia karang al-Quran. Kemudian dia cerita, dia belajar pula Nabi sallallahu alaihi wasallam dia bertuduh Nabi sallallahu alaihi wasallam belajar dengan pendeta Bahira ketika menjalankan pula menjalankan perniagaan ke Syam ketika umur belasan tahun Nabi sallallahu alaihi wasallam ikut Abu Talib pergi berniaga ke Syam Kemudian bertemu dengan pendeta Bahira tu. Orientalis kata Nabi SAW belajar dengan pendeta tersebut. Pendeta Nasrani yang mempunyai ilmu tentang ahli, tentang kitab. Alkitab sebelum-sebelum. Orientalis Barat mencipta fitnah-fitnah kepada wahyu. Tetapi usaha tersebut tidak berjaya. Kerana mu'ajizat Al-Quran Karim Yang begitu hebat Yang begitu besar Menjadi hujah Mematahkan hujah-hujah orang lain Datanglah segala macam hujah ha. Mu'ajizat Al-Quran ini Walaupun 1400 tahun dahulu diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala Masih tetap lagi rele rele relevan sehingga sekarang Hukum-hukum yang ada dalam Al-Quran Masih lagi relevan sehingga sekarang ini Dan dilaksanakan dan sepatutnya sewajib ini dilaksanakan oleh umat Islam Jadi Ini antara Perkara Yang kita boleh fahami Daripada ayat Ke-15 Dalam surah Al-Kahfi Bila mana sedangkan Allah SWT kata Ha'ulai qawmunat takhadu min dunihi alihah Laula ya'tu 'alaihim bisultanin bayyin. Kaum kami telah mengambil yang lain daripada Allah sebagai tuhan sedangkan mereka tidak dapat mendatangkan hujah tanda-tanda dan bukti yang kuat. Oh oh yang zalim, oh oh engkar kepada Allah Subhanahu taala yang menentang perjuangan Islam. Mereka mem, hanya menggunakan pemikiran sendiri Mereka fikir sendiri Contohnya kaum liberalisme kan? Di Pulau Pinang ini ada bapa liberalis Yang mencipta idea-idea Yang menyelewengkan ajaran Islam Yang mem, mempromosikan kebebasan bersuara dan meletakkan wahyu ni ke belakang meletakkan akal meletakkan logik di hadapan inilah antara penyelewengan yang berlaku kan tidak mahu berpegang kepada ajaran Islam menyelewengkan ajaran Islam yang sebenar faman azlamu mimman iftara ala allahi kaliba. maka siapakah yang lebih zalim daripada yang lebih jahat daripada orang-orang yang mengadakan pembohongan dan pendustaan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Di sini ternyatalah bagaimana jelas dan tegasnya pendirian pemuda-pemuda itu. Pemuda itu tidak ragu-ragu. Mereka tidak teragak-agak. Mereka adalah anak-anak muda yang kuat tubuh badan anak-anak muda yang kuat iman, anak-anak muda yang kuat pendirian kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka membantah, mereka mengecam kepercayaan yang dipegang oleh kaum mereka sendiri. Ini sebelum sebelum lari ke gua. Mereka berdakwah kepada kaum ni tahu. Bukan lari. Lari saja-saja. Bukan lari bersembunyi Tak buat apa-apa Tetapi setelah berusaha Dan mungkin nak menyelamatkan diri daripada ancaman Raja yang zalim ketika itu Mungkin mengatur strategi Dan ditakdirkan oleh Allah SWT Menidurkan mereka selama 300 tahun Kini perbezaan di antara dua jalan itu telah ternyata begitu jelas Kedua-dua cara etika itu telah bercanggah begitu nyata Perkara yang adil datang daripada Allah SWT Perkara zalim datang daripada pemikiran manusia yang ingkar kepada perintah Allah SWT Jadi dua perkara ni tidak akan ada titik pertemuan akan saling bercanggahan antara satu sama lain Perkara yang hak Perkara yang batin Akan ada di sana satu garisan yang memisahkan antara kedua -duanya. Dan yang membezakannya adalah wahyu Allah Subhanahu wa taala. Mereka mas pasti melindungi diri, menyelamatkan akidah mereka kerana mereka bukannya rasul-rasul yang -rasul dituska Allah kepada kaum mereka untuk menghadapi mereka dengan akidah yang benar dan menyuruh mereka kepadanya serta bersedia menerima segala akibat yang biasa diterima oleh para rasul. Tetapi mereka hanya pemuda-pemuda yang mendapat hidayat Dalam masyarakat yang Zalim dan kafir Di mana mereka tidak dapat hidup Jika mereka mengisytiharkan atidak mereka Secara terang-terangan Di samping itu mereka juga tidak sanggup Menurut dan bermuka-muka Dengan kaum mereka Iaitu dengan menyembah sembahan-sembahan Saya baca ini daripada Ketafsir Fi zilalil Quran Ini kalam oleh Asyik Tak ada dalam ini jadi nak menceritakan bahawa Secebis kisah daripada Al-Quran ini Menceritakan beberapa orang pemuda Bukan Nabi, bukan Rasul Orang, -orang biasa Yang beriman dengan Allah Subhanahu SWT Setengah riwayat kata mereka mungkin di kalangan pembesar Pembesar ketika itu juga Kan? yang bukan rasul bukan nabi tetapi kerana masyarakat yang terlalu rosak demi mempertahankan iman setelah mereka berdakwah kepada kaumnya tidak berjaya lalu mereka melainkan diri khuatir diri mereka binasa mungkin ditangkap mungkin dibunuh mungkin dilakukan dengan kepada yang zalim oleh raja yang zalim ketika itu Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman lagi Wa idh ta'tazaltumhum wa ma ya'buduna illa Allah fa'u ilal kahfi. yanshur lakum rabbukum mir rahmatih wa yuhyi lakum min amrikum mir fadluh lalu kamu memisahkan diri daripada kaum mereka dan mereka pemuda-pemuda itu tidak menyembah malaikat Allah Taala lalu mereka semua bersembunyi di gua nescaya Tuhanmu akan melimpahkan sebahagian rahmatnya kepadamu dan menjadikan sesuatu yang berguna bagimu dalam urusan Allah Subhanahu Taala menjanjikan rahmat dan keberkatan kepada umat Islam yang mempertahankan akidah yang berjuang bersungguh-sungguh untuk mempertahankan akidah, mempertahankan syariat Islam, mempertahankan akhlak beragama. syurlakum rabbukum min rahmatih. Allah SWT kata yang syurabukum merahmati Menghamburkan, menghidangkan seluas-luasnya rahmat kepada orang-orang yang beriman Orang-orang yang mempertahankan agama Diupamakan Ashabu kahfi ni duduk dalam gua Walaupun gua tu sempit Dalam gua tak ada makanan Dalam gua tak ada cahaya Dalam gua tak ada minuman tetapi Allah SWT memberi rahmat yang syurlakum rabbukum mirrahmati memberi rahmat mereka di dalam gua duduk dalam gua berapa ratus tahun tetapi diberi makan diberi minum diberi kehidupan badan kita ni. kalau tak silap lah kalau ikut ilmu sains ni. kalau kita tak minum Ayah adalah tempoh tujuh hari Buah pinggang kita akan rosak Kalau tak makan beberapa hari Kalau tak makan banyak hari boleh tahan Tapi kalau tak minum Yang pertama sekali akan rosak Ialah buah pinggang Dia akan kecut-kecut kering Dan tidak terus tidak berfungsi